Dua anak main ini. Zip main Eagle Landing. Main Hawk Crash. Mia siapa yang tak boleh main? Mia kecil sebab Mia berat tak lepas. Dia kena berat 35 ke atas. Jadi 30 lah, Mia 20 lebih je. Awak pun tak boleh main juga, okay? Terima kasih. Dia punya tempat dia di sini lah. Tengok tu. Malam ni terus pergi Zah sampai ke ujung. Yes, basic. Mia, Mia, come here, Mia, come here. Mia, hold my hand. Dah Mia, dah nak hold the hand, no entry, no entry. Kenok, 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 too close. Okay. Ready. Oh my god. Good. Oh, I'm so nervous lah. Nak tadi main third. Baik, dan, dan Mia, jangan. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Woo! Jaya lah. Okay, bye. Okay, jom. Danish. Ready? Damia, Damia, Damia. Damia, Damia, hold my hand. Okay, bismillah, Danish. Ani, are you okay? Alright, bismillah, ya Allah. Aku yang nervous. Good luck, Danish, good luck. Wah, air tinggi. Ini Danish, Mia, Mia. Okay, Danish. So brave, Adi. This guy. Bagus. 5, 4, 3, 2, 1, go. Go, Danish. Woo! Mia, Mia, kami Mia, Mia, kami. Bye. Dah ni berani betul lah dia. Okay, Dani jom, Dani jom, Dani jom. Muka nervous nampak. Dan aku bintang. Semua dia main kat bawah tu. Berani tu dia. Mungkin lah dalam ni boleh lah kat bawah main rasa. Oh, sorry, sorry. Oh,